Assalamualaikum, salam kenal, salam satu Malaysia. Pada minit anda, Kaizo. Okey, hari ni Kaizo nak pergi tengok Mat Kilau, nak tengok review dia macam mana kan. Tapi sebelum tu kita pergi rumah orang kahwin dulu. Di mana? Di Pemah Jaya. Jom check it out selepas ni. Alhamdulillah, sahabat Kaizo dipertemukan jodoh. Semoga berpanjangan, dapat anak yang comel-comel ya. Dari rumah orang kahwin, Kaizo menuju ke Jasco Tebrau untuk menonton Mat Kilau bersamaan 8.4km dalam masa 15 minit je kot. Memang seronok kan, tak sabar nak tengok Mat Kilau, kata orang best. Kita tengok macam mana eh. Dan kita berada di mana ni? Jasco Tebrau. Nak buat apa ni? Ayam Tebrau ah. Nak buat apa? Tek wayar. Berapa ramai? 21 orang. Berapa orang ni? Eh? Rombongan cekiah. Rombongan cekiah. Besok kita ya tengok Mat Kilau. Kaizo memilih untuk menonton Mat Kilau di Jasco Tebrau IMAX. Bunyi pun TikTok kan. Memang terbaik. Harga dia RM22 untuk dewasa, manakala kanak-kanak RM9 sahaja. Apalagi kita beli popcorn lah. Royal combo. Royal tak ada kat tempat, kat online saja. Online. Mana? Tapi kita beli ni. Ha, kita nak. Okey, satu set eh. Kita ada air dengan ice lemon tea. Boleh. Hello everyone, kita nak watch movie. Oh, kita watch cerita apa? Ha? Cerita apa? Cerita apa? Saya tak tahu. Mat Kilau. Mat Kilau. Takkan Melayu hilang di dunia. Hui, lain macam suara kan. Tak sabar nak tengok Mat Kilau ni. Jom. Mat Kilau kami punya. Tak sabar nak duduk kan, tak sabar nak menonton, semuanya tak sabar. Yang semestinya memang terbaik, rugi kalau tak tengok. Jom Mat Kilau. Kenapa cerita dia? Okay, best tengah. Tapi nak return sebab diorang bunuh Wahid. Apa tadi? Tambah setengah lagi sikit, 10. 10 setengah. 100 per 10.
110. 110 wah, habis best. Serius, memang best gila. Oh, mantap. Pergi tengok support filem Melayu. Bye. Apa nama tempat ni? Pusat bowling. Pusat bowling ke? Ejen sikit, ejen sikit, ejen sikit. Pusat Diamond. Diamond. Ah, Diamond. Kat yang? Diamond. Diamond. Johor Jaya. Di Johor Jaya juga terdapat satu tempat untuk bermain bowling, semestinya Diamond Ball yang terbaik. Haha, track dia memang cantik. Haha. Kat dalam dia macam-macam kedai dia. Kedai bowling, kedai juada, kedai karaoke. Haha, karaoke seorang RM4 tau. Rugi kalau tak datang. Memang cantik tempat dia. Harga pun mengikut hari. Baling lewat untuk Paul Holiday ditutup sampai pukul 1 pagi. So, tak sabar nak baling ni. Jom kita main bowling dulu. Iha. Lama dah tak main ni. Haha. Dengan balingan pertama, Kaizo membuat balingan swing. Ha, macam pro tak pro. Kita tengok eh. Ui. Alah, miss lah pula. Okey, tak apa tak apa. Kita cuba lagi. Mana tahu lepas ni strike kan? Macam pro lah pula kan nak ajar orang. Tapi okey lah tu kan. Daripada masuk longkang, lagi malu. Kita tengok adik ni baling. Betul-betul laju ni. Eh, nak pergi mana tu? Okey lah juga. Zaz, kita tunjuk kita punya skill. Ha, bukan calang-calang ni. Kita kasih strike lah. Tak payah pusing-pusing. Tengok macam mana. Kan dah strike. Okey, kita belanja sikit. Balingan swing. Tengok macam mana. Alah, 3 pin pula tak jatuh. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita kasih settle. Tengok macam mana kan. Allah, satu pin tak jatuh. Sedihlah pula. Apa-apa pun, Diamond Ball ni memang terbaik. Cantik. Power. Oh. So, korang boleh datang kat sini. Datang jangan datang tau. Dengan ini, Kaizo mengundurkan diri dengan ucapan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Aidiladha. Assalamualaikum.